Terima kasih Muhammad. Alih-alih Muhammad, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalah ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Alih-alih Muhammad, yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak, lebih suara yang bersetuju. Rang minta belah bagi kan? Apa dia Muhammad? Minta belah bagi. Kita boleh. Orang, ada 15 orang bangun. Sesa, kira. Tak ikut tak apa. Tak cukup 15 orang ya Muhammad. Terima kasih. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda akta memperbaharui undang-undang perkahwinan dan perceraian 1976.